Alhamdulillah, kita dapat jumpa lagi sekali untuk sambung pelajaran kita. Kita berhenti kat tamrin nombor 6 kan? Hari ni sambung tamrin nombor 6 betul kan? Ya, betul. Okay. Alright, okay. Tafadhal, Abdul Rahman. Minal jumalil atiyati biwad'i fi'lin mudari'in munasibi. Munasib. Munasibi. Aku fil. Akmil complete kan? Complete each of the following sentences by placing a suitable fi'il mudhari. Mudhari, yes. Wahid qarajal talabu tulabu minal usuli sabab al dawdoi kuroja the students come out nah. Went out from the classes sababa ni ini sababa buat bising sebab bising kenapa the cause of the noise untuk kalau menjerit shout tak dia mereka the students keluar pada bilik darjah untuk dari sebab bising untuk apa untuk mengetahui apa dia untuk mengetahui atau saya ingat dia orang menjerit buat bising dia orang keluar nak tahu sebab apa bising kat luar what is the cause of the noise sebab is cause of the noise untuk mengetahui untuk tahu apa dia lupa tahu kenapa bising ini antum ke home tulab ni third person untuk tahu ni apa dia lupa dah dia punya arafah mudarek dia arafah mudarek ya Arafa. Kalau mendarik untuk home apa dia? Li. Arafa. Li. Yaf. Liak. Li. Liak. Rafa. Liak ri. Liak. Liya ri puna. Okay. Ya rifu lah. Sebab ada li kan. Liya rifu. Sababal al-dawda'i. The students went out from the classes. Ya'rifu sababat untuk mengetahui to know the cause of the noise yes rifu sebab dia hilang nun sebab ada li so jadi ya'rifu bukan ya'rifuna okay clear Isnan min ayyi iza atin turiduna
An ah baro ya sadatu from kenapa I dia tak kenapa kenapa sada is singular ya sadatu sada is oh ladies sada sada tu Saratu ladies. Ya. Said dalam itu kan oh, gentleman yeah, kan. No, ni dia no, bukan kan? Bukan. Yes, yes. Gentleman. Apa nama? Gentleman. Yes, gentleman. Ada Ali ada atas. Saratu tu tu kan untuk untuk perempuan. Tak tak ini itu dia cek sadatu pun maksud sadatu saya pun lupa lah. Saya confused. Selalu ta tu perempuan. Kalau Sa'id tu pun lelaki. Ya sadat. Sadatu. Signals. Memang lah. Gentleman. Gentleman. Nah. Jamak untuk Said eh, jamak untuk Said. Ada tu jamak untuk Said. Ah yes. Okey. So. From where? Azati is news. From nah. Where? From which news radio? Which news? Which radio station? You want to? You want to? Al akhbar bar road to news eh news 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 juga or from which station which radio station station from which news from which station is to read muna you want okay from which station do you want to hear lah the news sama a yasmau yasmau tak tak oh ni dia cakap turidu na is antum anta tasmau nah tasmau tasmau ahbaro ya sadatu nah ya sadatu sadatu tasmau ya yes kertas oh tas sebab antum sebab turidu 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 ya sadatu kita cakap tasma tasmau sebab min ayyi iza'atin turidu tu is antum ya turiduna is antum so antum an, di ha antum tu di antum is you all oh you all yes sadatu oh gentlemen ya dia dia tasmauna kan tapi sebab jadi an, drop the noun yes tasmau lah tasmau I'm always confused dengan antum dengan home ni home is they antum is all of you you all home tak nampak orang tak ada ini sebab kita cakap you talking to yasa that you talking to gentleman ya So which radio station do you want to hear the news, oh gentlemen? Okay. Kita tanya soalan. Mesti tu the person kita cakap tu ya. Ini pun sama. Dia cakap dengan Zainab. Ya Zainab. Sebab kita Zainab, panggil. Ya. Ya. We're calling her ya. So kita cakap dengan dia. Nanti lah. Nanti lah. Okay, Jeraman, Salasa. Salasa. Ya Zainabu, ayumkinuki an aza al unwanun unwana bil bilughatil kiransiyati.
Oh Zainab, apa ni? Is it possible that you write. This address in French language. In French language. Yeah. You write. Write tu kata bah kan? Nah. Who write? This auntie. An. Mm-hmm. Kata bah. An. Yak. Ah, kalau anti, kalau anti person mesti dengan ta ada dua kan? Tak. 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 Tak apa? Tak. Tak. Tu. Tak kibu. Tak kibu. Tak tu. Tak tu. Tak dengar. Tak tu. Tak tu. Tak tu. Apa? Kalau anti apa? Tak tu. Tak. Tak. Tak tu. Baris bawah. Tak tu ba. Tak tu bi. Tak tu bi. Tak tu bi. Patutnya tak tu bi na sebab ada an jadi hilang nun dia. Tak tu bi. Ada ya kan. Sebab patut tak tu bi na. Tak tu bi. Ajar unwana bilughatil firantia. Oh Zainab, it is possible to write this address in French language. So kalau tak ada an, tak to be na ya, ada nun ya, tapi sebab tak ada an jadi tak to be saja. Okay. Arba'a. Kharajatil talibatu jududu. Li ilal mudiri to the Yati. Mudirati. Li apa? Ilal mudirati ya. Mudirati to the principal. Headmistress ya. Go lah. Go. Go. Go Zahaba. The new students. The new student went out to the principal. Zahabna. Tak. Ni mudhari. Kalau mudhari mesti ada harf mudhara'ah. Ya zahabna. Naam, yazhabna. Yazhabna. Antuna. Hunna. Talibat yududu is hunna. Macam ni, tulab is hum lah ya. Kharajat, sebab ni statement. The new female students went out to go to the headmistress. Yazhabna. Okay, Hamsa, jalan. Hamsa. Ja'a haula'il tullabu ilal jami'atil islamiyati min biladin mukhtalifatin li al-lughata al-arabiyata wal qur'ana wal hadith wal fiqh wa tauhidah. Apa ni?
Ja'a. Apa? Untuk apa? Ja'a apa dia? These students. These students. Came. These students. Came. Ja'a. Came. These came students. To the. Datang ke Universiti Islamiah. Islamiah. From. From. Or different countries. Different countries to. To. To study ya. To study. To study. Arabian. Arabic language. Quran dan and Quran. Quran and hadis. And hadis. And fiqh. And fiqh. And tauhid. And tauhid. So apa dia? Study apa? Study. Darasa. Darasa. So ni ramai kan? Darasa home lah. Apa dia? Darasa. Li yad. Yad rusuna. Yad rusu, okay. Yad rusuna. Tak ada li, tak ada nut, nah tak ada ya. Yad rusu. Yad rusu. Ha aja'a ha'ula'i al-tullabu ila al-jama'ati. Jami'ati. Jami'il islamiyati. Min biladi muhtalifatin di yad, apa ni? Yad musu al-lughatal arabiyata wal-qur'ana wal-haditha wal-fiqha wal-tawhida. Kenapa jamiati islamiyati tanda bawah? Kenapa? Kenapa yang di tanda bawah? Jamiati islamiyati. Pas ada preposition depan. Ada preposition ila ya. Ila. Ini kenapa tulabu? Kenapa doma? Tulabu. Kenapa tulabu? Kenapa marfu? Kenapa marfu? Pada dia kata nama khas kan al. Elan, kenapa dia dengan marfu? Kenapa tak tulaba? Kenapa tak tulabi? Al-ulai. Al-ulambi ya? Pada fa'il, pembuat ya. Ni perempuan. Kata perbuatan dia ja'a datang ya. So siapa yang datang? Tulab. The student ya. Students ni sebab tu dia jadi marfu. Fa'il, orang yang buat tu mesti always marfu ya. So ni sebab tu dia doma. Ini sebab tak kasrah sebab apa? Biladin mukhtalifatin. Kasrah sebab Fujar. Fujar. Bila, okay. Isim majrur. Kan? Ini mukhtalifah apa dia? Mukhtalifah. Ini apa ni? Ini dah isim majrur. Yang ni apa dia? Dia punya sifat dah kan? Dia sifat. Sifat pada countries ya. Ini sifat dia. Sifat. Sifat tu bila ya. Ni logatal. Kenapa logatal? Tanda atas. Ana, hadisa, fiqha, tauhida. Kenapa semua tanda atas? Kenapa tanda atas? Apa ni? Apa dia? Mahulun bih ya? Mahulun bih ya? Yes. Objek ya. Dia objek. Mahulun bih. Okey. Kita ingat maf'ul bih selalu mansub tanda atas. Fa'il selalu
domah ya. Domah. Itu kalau lepas huruf jar mesti tanda bawah ya. Jamiati ya. Mudi ila mudirati ya. Bi bilogati ya. Minal fusuli. Min izaatin ya. Ada min ayyi, ha, min ayyi, bukan ayyu sebab ada min ayyi izaatin. Okay. Okay, Sita. Ni Salma. Sita. Aturidna an al-kahwata ya banatu. I want tak aturidni apa ni aturidna sorry aturidna ah do you want ah do you want ni sila aturidna tu apa ah drink lah coffee drink ah drink bahasa ni apa ya Arab syariba saya kalau so kalau apa anti bukan anti yes. turidna bukan anti bana tu bukannya singular dia plural ya bana tu daughters aku. Oh daughters so turidna bukannya turidna tu apa antuna jadi yashriba bukan aturidna an aturidna an yashriba tak. Kalau antuna mulakan apa dengan huruf mudharaah dia ta ta tasroba tashribna tashrabna tashrabna tashrab oh ayo ya tashrabna ya yeah, tashrabna antuna tashrabna syariba yashrabu ya tashrabna aturidna an tashrabnal kahwata ya banatu kahwata yes tashrabna ya antuna tashrabna notice untuk antuna dengan kunna nun tak hilang ya dia maintain ya walaupun ada an ya ataupun li ya tashrabna dia mabni dia tak tukar kahwata kenapa tanda atas Salma dia apa ni pelumbi. Pelumbi. Okey. Okey, Sabah. Jiraman. Sabah. Ayyuhal ikhwanu la takhruju minal fasli qabla an al mudarisu ukhruju ba'da an wadqulul al fasla qabla an Don't go out from class before the teacher go out yes before the teacher go out ukhruju mean go out lah after
After, after he goes out. After he goes out. Buat hulu eh. After he goes out. And enter. And enter. The classroom. The class. Before. The class before. Before he enters. He enters. Oh. Okay. So not go out from the class before the teacher goes out. Go out after he goes out and enter the classroom before he enters. So what is it? Kabla he before he goes out. Kabla I antar kan. He goes out before the teacher. Before the teacher goes out. Hua. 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 Apa ni? Goes out ni koroja. Ini tahu juga ni koroja tu kan? Koroja. Nenya tahruju. Bukan ta untuk antar. Itu huwa. Yah. Nah, yah. Yah ruju. Yah ruju. Yah ruju. Yah ruja sebab ada an. Eh? Yah ruja. Oh, yes. Yah ruja. An yah ruja. Al muda risu. Before the teacher goes out. Ukhruju. Ba'da. Ba'da. An. Ini. And goes out. Go out and after goes out. He goes out. And go out. After he goes out. And ahruju ya lah. Yahruju. Yahruju ya lah. Yahruju. Yahruja. Ayahruja. Wadukulu al-fasla qabla an. He return. He come back. He enters. He enters ni. Zahaba. Itu go out. Enter. Buat hulu fasla. And enter the classroom before he enters. Then and enter the classroom before he enters. Enter dakhola. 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 Apa? Dakhola. Yah. Yah. Hola. Kan ya pula yad yad lah yad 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 dakhala yad khula yad khula yes yad khula ya ayuhal ikhwan la takhruju min al fasli qabla an yakhruj al mudarrisu before do not go out from the classroom before the teacher goes out. Al-mudarrisu ni fa'il ya. Sebab dia dhamma. Before the teacher goes out. Go out after he goes out. Which is yakhruja lah ya. Ay yakhruja. Wadkhulu and enter the classroom before he enters. Ay yadkhula. Okay. Bila ada an mesti mansub ya. Mansub. Ya. Mansub. Okey, Samania. Samania. Anti orashti. Minal fasti. Lil al-ma'a water. Al al-alai. Alaisa kazalika. Alaysa tu apa ya? Alaysa kazalik, is it not so? Bukan begitu. Is it not so ya? Eh? What is it not so? Ni tanyalah, is it not so? Laysa is bukan kan? Bukan. Kazalik so ya? Eh? Bukankah begitulah? Nah, bukankah begitu? Anta is do you went out? Did you went out
from the class to drink water. To drink water. So drink water. Sharobat touch. Di apa? Anti harash di minimal touch. Di touch. Ma'al apa tak dengar? Di touch apa? Kazaka. Di touch. Di touch roba. Nama apa? Di touch roba. Tak. Tak. Anti. Bukan anta, anti. Anti kharashti. Anti. Kalau anti apa? Di touch. Tak dengar lah. Rabina. Tashrabi. Na tak ada ya? Rabina. Na tak ada. Tashrabi saja ya. Na hilang. Tashrabi. Ya, sebab ada li tu, na hilang ya. Tashrabi. Tashrabi al-ma'a. Alaysa kazal. Rabi. Bila ada li atau an, nun hilang ya. Tashrabi. Tashrabi. Masih tak ingat lagi ya. Dia punya tu. Ada li dengan an. Dia li. Yang ni yang akan hilang ya. Yashrabu. Yashrabuna. Tashrabuna. Tashrabina. Ya. This three, kalau ada li atau an, dia akan hilang nun ya. Yang ni kalau bu ni akan jadi hilang nun, ganti dengan alif harikah. Li yashrabu. Li tashrabu. Li tashrabi. Ya. Tapi kalau tashrabu jadi li tashraba. Apa yashrabu ya yashraba ya. Dia masuk. Except untuk hunna dengan antuna dia maintain ya. Tashrabna yashrabna. Ya, yang tu dia maintain sebab dia mabni. Tashrabna untuk antuna dengan yashrabna untuk hunna ya. Yashrabna. Yang ni tak terubah sebab dia mabni. Yang lain tu akan berubah. Hilangkan nun ataupun jadi fathah. Okey. Bila ada li ada ataupun an ya. Ataupun lan. So dia akan jadi mansub. Ada soalan? Kalau tak ada, kita proceed. Okay, so ma'a sebab ni pun kenapa fathah ni? Makhulun bi. Makhulun bi ya. Okay. Okay, Jeraman. Ta'ammal ma yali. Ponder the following. Al-mudarik al-marfu. Al-alamatu rafi. Al-alamatu rafi. Dhammah. Tajuk dulu ya. Al-mudarik al-mudarik. Mansub. Al-mansub.
Al-alamatun Nasbi. Ya. Nasbi. Okey ya. Maksud dia ni mudhari' marfu' alamat alamat raf'i, alamat marfu' lah ya. Mudhari' mansub alamat dia, tanda dia, tanda tanda nasbi, tanda mansub lah ya. Okey. Contoh dia. Yes. Yashabu. Jadi ad-dhamma. Ad-dhamma. Ini ni, ni tanda tan, alamat raf'u, alamat raf'i dia dhamma inilah ya. Kalau mudhari' mansub, kalau mansub yashaba al fathah. Al-fathah. Tanda atas lah. Nah, tanda atas ya. So kalau marfu dhamma ini tanda, tanda depan ni. Kalau mansub alamat dia fathah ya. Yes, tu yang tahu atas tu tanda lah tu. Alamat ha, tanda. Tu tanda. Ha, tanda. Oh, tanda. Tanda ni tanda atas. Tanda atas. Tanda depan. Ya. Alamat raf'i. Alamat tu raf'i, alam tanda depan. Alamat tu nasbi, tanda atas. Ya. Okey, ini kalau ya sabu untuk huwa. Kalau hum Salma? Dia dia alamat tul rabi itu bayi sawah tu dia mudaf ilahi. Ha, mudaf ilahi. Mudaf mudaf ilahi ya. Sebab tu alamatul raf'i, alamatul nasbi ya. Alamatul alamatul nasbi. Ha, nasbi. Alamatul raf'i. Mudaf ilahi. Okey. Kenapa cakap nasab-nasab dulu? Sebab nak kata sebab kalau tak nak sebut yang hujung, sebut nasab jelah. Oh, okey. Ini sebut rafa' ya. Sebab tak, sebab dia nak dia Arab gitulah. Dia kalau nak tak nak sebut the last one, yang ni dia jadi tu nasab rafa' ya. Rafa'. Okey. Fi'il amr kan sebut amar kan dia. Amar. Ya, dia malah sebut fi'il amr disebut fi'il amar. Ya. Okey, untuk hum. Yashabuna. Dego. Nah, so dia punya alamat raf'i dia apa? Subutu. Subutunun. Subutunun. Ha. Subutunun lah, subutunun. That means nun dia maintain ya. Nun dia kekal ya. Dia tak dia ada nun kekal. Kalau mansub yashabu. Hasbunun. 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 Nun buang ya. Hasbu tu buang. Nah, remove. Nun is remove. Ah, maintain tu sabu tu. Tu subut. Sabu tu. Subut, subut. Subut. Okey. Subut tu. So tanda marfu' subutunun. Untuk marfu' kalau mansub tanda dia hasfun nun ya, buang nun. Yang kita buat tadi lah kan. Yang kita buat ada li tadi kan. Li ni ya, li ni li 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 anti li tashrabi. Sebab kita buang nun ya, li tashrabi. Kalau anta li tashraba sebab dia ada li, sebab dia jadi mansub tashraba. Ya. Yeah. Okey, yang ni pula. Tazhabu. Nah, ni untuk anta ya. Eh. Tazhabu. Anta ya. Tazhabu. Tazhabu ni you go. Ha, you go. Tazhabu you go. Al-Dhamma. Al-Dhamma ya. Dhamma. Tazhaba al-Fathah. So yang ni tazhabah al-fathah ya. Kalau mansub fathah. Kalau marfu' dhamma. Tazhabu mansub tazhabah. Kalau ada tak ada an, an tazhabah atau li tazhabah, an tazhabah ya.
Ini kan tak ada apa-apa depan dia. Kenapa dia buat? Nak tunjuk tanda je. So kalau ada an, kita mesti baca an tashaba. Oh. Kalau ada li, li tashaba. Yeah? You don't say li tashabu. You don't say an tashaba, tashabu. Sebab ada an jadi mansub. Jadi tashaba. Dia mesti ada something that makes it the fi'il to be mansub. Ya. Yeah? Contohnya li ataupun an. So these two word li an dengan an will make the fi'il mudhari' daripada marfu' ke mansub. Ya. Yeah? So bila kalau huwa dia mansub dengan fathah. Bila dia li yazhaba. Okey, ataupun an yazhaba. So bila yazhabu, kalau ada li ataupun an sebelum dia, jadi li yazhabu. So mansub dengan buang nun. Kalau ali go, ali go tu aliun tashabu. Aliun yazhabu lah. Kalau ali go. Ali go to school. Ah, yazhabu lah. Sebab huwa ali, ali huwa ya. So ali yazhabu. Yazhabu aliyun ilal madrasati ataupun ali yazhabu ilal madrasati, ya. Sebab dia marfu'. Bila ada li ataupun an baru fi'il mudhari' jadi mansub, jadi li. Macam inilah. Anti kharajti minal fasli li to drink. So, jadi kalau anta dah kata dengan anta kharajta minal fasli to drink water. Li tashraba. Ya? Hmm. Bukan tashrabu. Tashraba sebab ada li. Ini nak explain tanda mansub, tanda marfu' je, ya. So kalau huwa marfu' dia domah ya sabu. Kalau huwa mansub dia fathah ya sabu. Kalau ya sabu na tu hum tu marfu' alamat raf'i dia dengan subut nun dengan ada nun ya. Kalau mansub kita buang nun dia yazhabu, li yazhabu ataupun an yaz ay yazhabu. Okey. Yes. Mhm. Tashabu samalah ya. Okey. Next one pula ni Salma. Tashabna yazhabna. Yazhabna. Mabni. Ha ni apa ni untuk siapa ni? Tashab. Yazhabna. Yazhabna. Yazhabna tu anti kunna, kunna ya, kunna. Ha. Mereka tu perempuan ya, mereka perempuan. Dia alamat rafu dia mabni ya. Mabni. Mabniyun. Mabniyun dia tak berubah ya, tak berubah. Yang ni patutnya yazhabna juga lah ya. Ataupun yang ni untuk hunna lah ni pun patutnya sebab nak tunjuk marfu' dengan mansub patutnya sama lah ya. Patutnya yazhabna juga lah ya. Yazhabna mabniyun. So marfu' dengan mansub sama je ya. Untuk hunna. Dia tak berubah lah. Masih maintain ni lah ya. Does not change. So kalau hunna yazhabna, kalau antunna tazhabna, marfu' dia tazhabna, mansub pun tazhabna. Yang ni kalau yazhabna marfu', mansub dia pun yazhabna. Dia tak berubah. Mabni ya, remains the same ya. Untuk marfu' dengan mansub. Itu maksud dia mabni, dia tak bertukar. So kalau ada an pun an yazhabna. Kalau li, li yazhabna. Ada an tazhabna ataupun ada li
tazhabna. Dia tak sama dengan kalau tak ada li atau an ya. Yazhabna itu at-talibatu yazhabna. Okay, ilal madrasah. So the female students went to school. Kalau ada an pun dia, nah dia sama, dia tak berubah ya. Ada haf yang jadikan jadi mansub macam li atau an, dia masih sama juga yazhabna juga. Okay, macam tadi itu buat dia kan turidna an tashrabna ya, tashrabna al-kahwata ya banan. Do you want to drink coffee, oh daughters? Eh? Jadi an tashrabna. Walaupun ada an masih tashrabna. Tashrabna. Mansub dia dengan marfu' sama je. Nah ni tasabu kan. Okay. Ini untuk siapa? Untuk hiya ya. Untuk hiya sama dengan atas. Anta oh, ya. Dengan hiya sama ya. Anta dengan hiya. Ni she lah. She goes ya. Baca. Tashabu. Dan yang hiya eh. Al-Dhammah. Tashaba al-fathah. So she goes, ini pun she goes. Ini satu keadaan an tashaba. Li tashaba ya. Yeah? Lebih banyak lagi. Okay. Tashabuna. Tashabuna. Oh, yang ni sorry. Yang ni patut hiya. Ini patut hiya, ni anta kita boleh. Dan sabuna antum ya. Okey. Antum. Subutunun. Tashabu hasfunun. Hasfunun. Asmul mana keluarkan nun? Remove the nun ya. Nun. Buangkan nun. Remove the nun ya. Removal of nun. Tu buat exercise dulu buangkan ya. Apa dia? Exercise tu kita buat dulu remove the nun ke atas tadi. Bawah-bawah dia terangkan. Yalah, dia dah explain dulu dah sebelum ni kan. Tapi ni just to give you why kan. Dia nak terangkan alamat saja. Nak terangkan alamat. Sebelum tu dah beritahu kan. Kan sebelum ni bila ni dia dah tunjuk dah sebelum ni kan. An tashabi. Kalau antum tashabuna, bila ada an, antum turiduna an tashabu. Dia tunjuk dah tapi kita dah pernah explain dah sebelum ni kan. Bila ada an kita buang nun. Dah cakap dah. This is just trying to say again. Just to emphasize this thing lah. Then saying it down in Arabic dengan title sekali ya. In Arabic lah, subuh tu nun. Maintaining the nun. Yang ni buang the nun ya. Okay. Okay, Rahman, tashabina. Tashabina. Alamat raf'u dia. Subutunun. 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 Tashabina ni. Tashabina siapa dia? Tashabina ni. Apa dia domil dia? Apa? Domil dia tashabina ni. Tashabina antuna. Kan.
Tasabi nangi azab. Ah, ho, ah ni hia. Eh, sorry, sorry. Bukan hia. Tasabina. Kalau tak, seorang second person. Eh. Second person mesti tak. Second person. Anti. Anti. Anti, anti. Tasabina. Okay. Anti. Right. Ini. Ini. Tashabi. Tak ada nun. Eh. Tashabi. Hasbun. Hasbun. Nu. Hasbun nu. Hasbun nu. Hasbun nu ni. Kena berhenti hasbun nun. Hasbun nun. Remove the nun. Eh. Kita buang the nun. Eh. Hasbun. Hasbun. Hasbun tu remove. Remove nun. Eh. Hasbun nun. So yang ni kita buang nun untuk anti ya. Antum kita buang nun juga untuk anti kita pun buang nun juga. Kalau anta kita jadi fathah aja. Untuk marfu untuk mansub ya. Okay, yang ni. Tazhabna. Apa domain dia apa? Domain dia antuna. Antuna eh. Mabniyun. Tazhabna mabniyun. Okey. Tak berubah. Tak berubah. Yang ni patutnya yazhabna lah ya sebab kunna ya. Silap. Yes. Yang ni this one here lah sebab this is third person semua. This is here. Yang ni buat anta. Eh. My mistake dah. Yashabu huwa. Yashabuna hum. So ni here and hunna. Yeah. Nah. Ni buat anta, anta, antum, anti, antunna. Yeah. Okay, next one. Jeraman. Oh. Dah habiskan lah. Eh. Tinggal. Walaupun ashabu, ashabu, ashabu al dom doma. Doma. Ini siapa? Domir siapa? Domir dia. Ashabu, aku Anna. Anna, okay. Anna. Ashaba al fathah. Ashaba. Okay, last one. Nas. Ashabu al-doma al-doma nashaba al-faha fathah fathah ponahnu ponahnu fathah fathah al-fathah Bahasa Melayu tanda atas ni tak ada depan eh Bahasa Melayu doma is depan. Tengah depan. Alright, clear? Okay, insyaAllah. Alamat mudarik bila marfu' dengan mansub ya. Bila mansub bila ada ada benda yang buat dia mansub lah macam ada li. Ada depan. Ada li ataupun an ya. Alright, kalau tak ada kita tutup dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ni dok izan.